Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe channel ni. Terima kasih juga kepada set kita. Tak lupa juga terima kasih untuk kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Nini doakan semua yang support channel ni, rezeki korang sentiasa mengalir bagai air yang deras. Okey, malam ni Nini nak sambung cerita Ain. Jangan tukar Ain mana deh. Ain hook latest punya video, iaitu pasal bos dia. Hok mana tak tengok lagi, korang wajib untuk tengok dulu cerita tu. Sebabnya kalau korang mari tengok kat part tu ni, ya kita gantung sangat. Okay, please. Korang boleh tekan kat sini untuk tengok cerita tu dah. Sebelum Nini mulakan cerita part tu pasal Ain ni, Nini nak minta tolong korang, selepas habis korang tengok video ni, tinggalkan kata-kata positif untuk Ain. Sebab cerita yang bakal Nini ceritakan ni memang sangat memberi kesan kepada mental Ain. Okay? Macam biasa, Nini akan bercerita dalam dialek Kelantan. Siapa-siapa tak peheh-peheh lagi dialek Kelantan ni, korang boleh tekan sisi dekat atas ni ataupun dekat bawah ni, sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa basi-basi lagi, kita terus masuk ke cerita dah. On count of 3, 2, 1. Ain kerja dekat company ni memang sangat teruk lah. Kerja dia memang penat sangat. Daripada pukul 10 pagi dia tubik kerja, pukul 12 malam baru boleh balik. Alik siang hari, kerja dia adalah hantar stok dari kedai ke kedai. Lepas tu balik office, sambung pula buat kerja. Sampailah alik malam buat closing ke apa tu kak. Sudah-sudah baru boleh balik. Gak balik tu gilah makan ke apa dulu dok. Nak mandi ke apa semua siap-siap tu pukul 2, pukul 3 pagi baru boleh tidur. Lepas tu kak, esok pukul 10 pagi nak bangun pula. Memang rutin hari gitu. Memang penat sangat lah ya. Jadi masa untuk dia rehat tu memang sangat limited. Boleh kata tak cukup lah. Tak ada masa rehat. Nak jadi kau ceritanya deh. Pada bulan 1 tahun lepas 2023, awal bulan gitu, Ain accident microslip sebab letih doh ya. Bagi tak tahu lagi microslip tu gapo, dia lebih kurang gini lah, kita terlelap. Otak kita shutdown tu secara tiba-tiba. Boleh jadi duk bawa kereta tu ke pakai pendera. Kadang-kadang orang microslip ni, mata dia terbuka tapi pandangan dia tu kosong. Memang off terus lah. Ain tu kena begitulah. Teruk juga kereta dia rosaknya. Cuma dia sendiri tak ada kecederaan yang serius. Hanya macam kesan hentakan lah. Macam bila accident ke, mestilah kita kena steering ke gapo deh. Gitu je lah. Lepas tu lepas pada accident tu, Ain pun call lah family dia. Semua family dia mari untuk tolong Ain pergi report ke apa, pergi hospital ke apa lah. Tiba-tiba boh Ain ni siapa? Tepat kejadian. Peliknya Ain dia tak ada oyak pun ke boh dia pasal accident ni. Mungkin ada salah satu daripada family Ain tu pergi oyak ke boh ke orang dia. Bila boh siapa tu, boh pun kecek lah dengan mak Ain. Dia kata puan biasa you handle lah benda ni biasa cara berlaku sebab ni kan tanggungjawab saja. Jadi mak Ain pun okey lah. Moga boh ke biarlah bos nak settle kak. Mojo baru dok. Jadinya family Ain pun balik lah malam tu. Lepas tu Ain pun naiklah kereta dengan bos dia untuk pergi buat report dekat balai polis. Sepatutnya ada staff lain follow attack, iaitu Kak Anah. Kak Anah ni sepatutnya temel lah Ain pergi buat report ni. Tapi gak sebabnya masa tu pukul 12 lebih tu. Nak dekat pukul 1 pagi, Kak Anah terpaksa balik. Sebab tak ada orang jaga anak-anak dia kat rumah. Maka Ain ni pergi berdua je lah dengan bos dia malam tu.
Dia orang pun gila bala polis, buat report gapo settle semua tu. Towing pun call. Orang towing tu lah dia call, dia suruh pergi dekat accident tu semula sebabnya dia nak dia nak tarik kereta Ain accident tu untuk ke bengkel. Jadi dia suruh Ain dengan bos ni follow dia orang terus. Sebabnya esok tak kena lah nak susah-susah nak cari bengkel mana di atas tu kan. Lepas tu Ain ni ikut je lah. Dia nak balik naik Grab masa tu pun lebih kurang pukul 3 pagi dah. Jadi macam lewat sangat dok. Dia pun turut je lah bos dia. Memang dia sendiri pun memang letih sangat dah rasa. Dia rasanya memang nak balik, nak rehat, nak tidur je. Jadi daripada perjalanan ni, daripada polis tu ke tempat accident tu semula, situ Ain start nera dah. Memang dia nera tak khabar apa. Tahu-tahu dia tengok dia duduk dekat bengkel dah. Bila dia bangun dekat bengkel tu, dia macam tengok lah sekeliling dia. Gelap gila. Kawasan bengkel tu dia. Dia macam dikelilingi hutan ataupun bengkel tu duduk dalam hutan lah dia. Dengan gelap gelemaknya sebab tak ada lampu jalan sebutir harung. Memang gelap gelemak suasana tu. Situnya tinggal Ain dengan bos dia. Orang set-set towing ni kelik dah. Dah settle dah kejap aset dia letak kereta gapo, baliklah aset dia lewat dah dia. Bengkel tu sendiri tak buka pun. Malam dah kan. Dia antara bengkel dengan towing tu mesti set dia ada deal dah. Orang-orang set mau mayat kereta tempat aku, set mau boleh commission gitulah kan. Jadi bila Ain khabar tu, Ain macam pelik lah. Bos dia duduk tepi dia duduk senyap. Macam apa bos dia tak gerak dia. Dah lah dalam keadaan sunyi sepi, gelap gelemak. Tapi dia duduk dalam kereta lah. Bos dia pun tanya, Ain, awak okey tak? Ain pun jawab lah, okey bos. Cuma saya penat duk. Suruh nak balik tidur, nak balik rehat. Untuk cekak sangat. Tapi bos dia duduk senyap gitu. Tak ada tanda-tanda nak drive balik, nak gerak kereta, nak undur, tubik, nak pergi atas Ain kelik tu. Tak ada. Duduk senyap, duduk perhati je aku Ain. Masa ni Ain start meremang lah. Memang seram sejuk. Memang seram gila lah dengan keadaan bos yang nampak pelakir dah. Duduk perhati je dia. Dia ni macam keadaan lemah dah. Lemah long life lah. Duduk nyanda gitu. Tapi bos duduk perhati je dia. Ain dalam keadaan mamai-mamai tu dia pun ayat lah ke bos dia. Boh, mana tak gerak lagi Maya kita balik. Bos dia senyap. Bos dia tak jawab gapo. Duk perhati lagi kau Ain duk kelih. Lepas tu bos Ain pun start lah kecek benda-benda hak tak comel. Wallahualam lah kecek benda kan. Tapi dari segi penulisan Ain ni, ini rasa bos dia kecek benda-benda luka. Okey, luka. Duk kecek pelik-pelik dah. Gitu gini masa tu Ain senyap. Dah mulut duk kecek uduh gitu deh. Cakap tangan tak gerak dah. Of course lah. Kau dekat tangan tu. Nak pergi kat pohon lah sekala. Nak starting deh kau lutut kau gitu. Masa tu Ain tak tahan dah. Ain tak tahan dah dengan panggil gila bos dia ni. Bila bos Ain ni makin dekat dengan Ain pun mengelak lagi. Kau jauh dia, bos dia kau dekat, dia kau jauh. Macam habis rapat tepi tu gitu dok. Lepas tu bos dia pun naik angin, dia tapa Ain. Ping sekali. Dia pun ayak mu ni ke. Aku beri macam-macam dah kau mu deh. Lagu ni mulai aku deh. Mu ni tak kata hormat bos kau Bos dia kata begitu kau Ain. Dari rasa penat yang amat tadi, tiba-tiba hilang gitu. Dalam keadaan gini, memang level adrenalin kita akan naik. Ain pun ambil telefon dia. Dia nak call Kak Anah supaya Maya ambil dia dekat sini selalu. Dia pun unlock lah telefon dia. Bila dia unlock tu, tubiklah cek Kak Anah. Bekas dia duduk mesej dengan Kak Anah tu deh. Tak ada dia nak buat apa. Bos dia rampas telefon daripada tangan dia. Bos dia tengok cek tu. Oh, hak tu memang Ain kata memang silap gila. Apa dia tak tutup lalu cek Kak Anah tu. Sebabnya bila bos dia baca belakang gapo hak Kak Anah cerita pasal bos ni kepada Ain. Perihal pasal gapo hak bos duk buat ko
staff lama gapo perangai boh dia gitu gini ni kanah lah pecahnya ayak kau angin belako gapo boh dia ada kemungkinan untuk buat kau angin gapo kan. Jadi bila boh nampak cek tu lagilah naik angin. Napa tino kanah ni? Oi bila ni aku nak bunuh kanah ni, aku nak bunuh kanah ni. Duduk ule-ule memang masa tu boh dia naik angin. Angin ni ketar dah, memang ketar. Nak ambil semula telefon tu memang medok lah. Lepas tu boh angin pun Allah tanya dekat dashboard depan angin dia. Dia buka dashboard tu, dia tunjuk ada satu besi tajam. Dia ayat kain, mu tengok dalam ni. Mu nampak deh besi ni. Kalau nak tubik daripada kereta ni, mu kena dengan besi ni. Aku tak main deh, aku ayat sungguh. Boh ayat gitu deh. Masa ni lah boh dia buat perangai bodoh. Perangai uduh. Dia start nak buat benda pelik kain. Ni malu nak sebut. Boh dia nak rogo dia. Part ni Aing sendiri pun takut nak cerita-cerita. Jadi peh-peh lah lagu mana ke. Jadi dah orang nak buat cubaan merogol, tak kira Aing nak pasrah gitu dah. Nak tak nak dia akan melawai juga. Dia melawai semampu boleh. Bayangkanlah korang, seorang remaja umur 18 tahun hok baru je lepas aksiden perempuan cuba diperkosa oleh majikan dia lelaki hok berusia 50 tahun. Sia. Dalam keadaan tegang gitu, Aing pun nak terang lagi lah. Dia pun nak buka pintu kereta. Masa Aing nak buka pintu kereta, boh dia pun ambil besi tajam dalam dashboard tu, dia tepal Aing. Peng. Allahu Akbar. Lepas tu, dia pun ya, mu nak lari mana? Mu ingat mu boleh lari ke? Bila dia jadi gitu, Aing pun memang takut Masa ni dia jugalah, Aing memang teruk kena tek boh dia. Kena tumbuk kat muka. Memang tangan ni tak payah hoyak ah. Memang habis dengan cala gapo duduk khabak ni, duduk bergeluk ke. Paling teruk sekali muka Aing lah. Bila kena tumbuk tu, kena je. Darah teruk. Memang Aing atas gambar kau ni tapi ni tak boleh nak letak gambar tu sini, rasa atas privasi Aing lah deh. Teruk sangat sampai darah beleceh, sampai kena jahit luka tu. Teruk tak teruk, kesan hok kena tumbuk tu sampai darah tu, sampai ke hari ini tinggal kesan parut dekat muka Aing. Sudah boh dia teh Aing ni sampai darah beleceh tu, boh dia stop. Nasib baik situ dia tak jadi nak rogo. Dia tengok Aing dengan lemah longlai, darah beleceh gapo, dia pun bawa kereta dia, drive kereta dia balik ke hostel. Dia hantar Aing ke hostel, tapi dia sendiri tak balik. Dia sendiri tak naik dekat bilik dia. Dia tak balik ke rumah, tapi dia stay dalam kereta and dia parking kereta tu betul-betul depan pintu hostel. Sebab dia takut Aing tubik daripada hostel tu. Takut lari dah lah kan. Masa tu lebih kurang pukul 4, pukul 5 gitu, dekat-dekat subuh dah. Jadi boh dia tidur dalam kereta. Dalam waktu subuh gitu, ada seorang staff ni mari ayat ke Aing. Dia kata boh tengah mandi tu dalam toilet. Jadi Aing pun dengar gitu, dengar-dengar lah tubik dok lari. Of course lah ada staff akan tolong. Sebab tengok dengan keadaan Aing berdarah gitu, tak kira nak berpihak kepada bos lagi, tak kira nak takut ke bos kan. Bila Aing tubik daripada hostel tu, dia memang tubik dengan kosong gitu, dengan sehelai sepinggang. Gak telefon dia kan duduk dengan bos. Memang tak ada gapo lah. Dia pun pergi dekat belakang hostel, dia minta tolong orang call abang dia. Dia pinjam lah telefon ada orang dekat situ. Dia call abang dia and dia tunggu. Tak lama lepas pada tu, abang dia sapa. Abang dia sapa tu kat bawa pergi dekat balai polis lalu. Terus report polis gitu gini. Bawa pergi hospital pula. Sebab nak settle cedera dekat muka Aing tu kan. Lepas tu juga Aing pun balik lah. Keesokan harinya, owner bengkel tu telefon ke Aing. Dia kata ke Aing, pasal ada polis dengan forensik, mari minta rakaman CCTV pada malai Aing yang ada situ. Sebabnya kata polis tu, cerita Aing tak berapa lengkap. Macam Aing dalam keadaan gitu dah. Of course lah, dia cerita mana dia ingat, cerita separuh-paruh gitu lah. Cut the story short, okay, Aing balik duduk rumah dia dah gapo, dia pun start lah sakit.
Dia start sakit badan, demam panas sokmo. Lepas tu dia meracau-racau. Wallahu alam, adakah ni adalah disebabkan dia trauma dengan kejadian tu ataupun disebabkan ilmu boh dia. Jadi bila dia jadi gitu, family dia pun bawa lah Ain pergi berubat dekat Darusshifa. Pergi dekat Darusshifa, ulai alik dekat sebulan jugalah pergi ulai alik dekat Darusshifa ni. Lama-lama Ain okey. Tapi agak lama jugalah Ain ambil masa untuk full recovery. 5 bulan juga dia tak kerja duduk rumah sebab sakit tu. Alhamdulillah sekarang ini Ain ni boleh menjalankan hidup dia macam biasa. Pergi kerja, moga dia ada tempat kerja baru dah apa ke. Pergi kerja macam biasalah. Cumanya memang untuk setiap bulan dia akan kena pergi jumpa dengan psikiatris untuk rawat mental dia lah. Sampai ke hari inilah, memang tiap-tiap bulan dia pergi. Dan juga dia kata sampai hari ni juga dia masih rasa tak berapa sedap untuk buat gapo-gapo. Sebab dia rasa macam ada benda yang duduk perhatikan dia. Selepas pada kerja dia tu, semua staff company tu berhenti. Memang company tu tutup lah, memang tak ada dulu ni. Lepas tu kat kereta ada 2-3 butir tu masih lagi tersadai depan hostel tu. Tak ada orang nak urus. Ain pula pakai barang-barang dia semua dekat hostel tu, still lagi duduk situ. Dia tak berani pun nak pergi ambil. Katanya Ain bangunan tu tak tahulah jadi kerana lah ni. Adakah owner tu bagi sewa ke orang lain ke ataupun memang terbiar gitu. Wallahu alam. Lepas tu bos dia lagu mana cerita. Bos Ain ni dah ni ada di dalam penjara. Tapi kes dia orang ni tak settle sepenuhnya lagi. Sebabnya pada bulan 12 tahun lepas sepatutnya tarikh perbicaraan dia orang ni kan. Jadi pada hari tu kena ada saksi untuk tampil beri keterangan. Dalam kes Ain ni ada 3 orang saksi. Saksi pertama, saksi kedua Ain tak oyak kau ni siapa dia. Tapi saksi ketiga tu adalah habis dia. Jadi untuk setiap seorang saksi adalah sehari kan nak oyak. Gini, saksi pertama kena bagi keterangan pada hari Ahad. Saksi kedua pada hari Isnin, saksi ketiga pada hari Selasa. Jadi Ahad dengan Isnin tu settle. Saksi pertama dengan kedua tu settle dah bagi keterangan. Jadi masuklah hari Selasa habis dia. Bila habis dia pergi ke mahkamah, tok hakim tu ayak OKT tak boleh nak masuk kot. Sebabnya tangan dia terkepit pitu. Kepit pitu pun tak boleh nak masuk kot dah. Padahal tangan kepit pitu bukan mulut. Moga nak kesek dengan mulut, bukan nak kesek dengan tangan deh. Tak tahulah, takutnya tangan dia kena kepit ke orang ke dok. Hancur tangan biar pada muka. Biarlah kalau kena gitu kat dok. Tapi kat adik tu macam nak melambatkan kes. Korang tahu dok, kalau kes ni settle, gapo hukuman boh dia dapat? 30 tahun penjara. Sebab itulah dia erik sangat. Dalam masa tu juga adalah family boss Ain ni mari jumpa Ain. Dia orang ni macam minta lah kecek-kecek dengan Ain, minta maaf ke apa, minta Ain tarik balik. Sebab sial lah 30 tahun, tua dalam jara lah. Dah umur 50 dah ke. Tak kira sampai 80 tahun nak duduk dalam jara. Tapi kan Ain tak makan pun lah. Tak ingat family dia tu offer PT kau Ain nak bayar. Nak ayatnya family bos dia ni memang kaya. Tapi bukan kata orang berpengaruh atau orang kenal sangat pun. Cuma jenis orang kaya. Ain tak cara. Dia memang tak tarik balik kes tu sebabnya dia takut. Dia takut lah dengan keselamatan diri dia lah. Mungkin bos dia tubik tu buat pelik-pelik pula dia deh. Lagipun IO Ain sendiri pun pesan kau Ain gapo-gapo jangan tarik balik kes. Sebabnya takutnya tubik bos dia pergi buat ke orang lain pula. Lepas tu ada jugalah polis-polis lain kata biar je dia duduk dalam jara tu. Sebabnya kemungkinan besar kalau duduk dalam jara tu ilmu dia boleh makin pudar. Moga dia tak boleh nak buat muja ke apa ke. Biar dia duduk dalam jara gitu je. Awak tak wonder ke kerana malam tu Ain ni boleh melawan bos dia. Sedangkan kita tahu daripada episod pertama deh, Ain ni di bawah kawalan ilmu bos dia. Begini cerita dia. Ain kerja dekat company ni, dia tak ada cuti sekali seminggu. Contohnya ni hari kerja sehari cuti. Tak. Dia cuti, dia kerja 20 ni hari. Kemudian 4 hari dia akan cuti. Memang setiap bulan gitu.
Jadi macam cuti terkumpul gitu, sedap sikit lah balik kampung ke. Seminggu sebelum kejadian aksiden malam tu, Ain pun baliklah kampung, balik rumah dia. Bila balik rumah tu, dia pun jumpalah Tok Oki. Sebabnya bila dia duduk kat kerja ke staff dia oyak ko dia. Boh dia gitu gini. Ya macam nak tahu lah juga jolo ko boh dia perangai gitu gini dok. Dia pergi jumpalah Tok Oki. Sebabnya Tok Oki dia ni jenis pandai jugalah berubah, boleh buat tahu apa semua ni. Ain pun ceritalah dekat Tok Oki pasal gelar boh dia bagi tu. Ain kata ada satu hari tu dia tohuk lah gelar tu dalam tu sapuh. You ingatlah sangatnya. Pagi esok dia bangun, dia nak start kerja tu, dia pun pergilah dekat kereta company nak ambil barang dia. Bila dia buka kereta, tiba-tiba dia tengok gelar tu ada atas dashboard. Macam tu dia macam tak heran sangat lah. Dia kata mungkin dia tak terbuang kot semalam. Petang tu Ain pun pergilah tubik makan dengan staff lagi 2 orang ni. Tubik makan tu masa tu dari pukul 9 lebih nak dekat ngorek dah. Sudah makan, Ain pun tohuk gelar tu dah lerok dekat dengan kedai makan tu lah. Meme saing dia hok staff 2 orang lagi ni tengok. Meme tengok dengan mata dia orang sendiri. Ain tohuk gelar tu dah lerok. Meme confirm tohuk dah lah kira dia. Tapi gak tiba-tiba masa Ain packing pagi tu nak balik ke rumah dia, kampung tu dah. Tengok gelar tu ada dalam beg dia. Ain pun tunjuklah gelar tu ke Tok Oki. Dia kata ni gelar ni lah Tok Oki. Pelik sangat ni, tohuk ada. Meme gelar boh dia bagi dia. Tok Oki pun ambil lah gelar tu. Tok Oki kata tak apalah ni. Tok Oki tolong tohuk lah. Tolong buat gelar ni. Tok Oki tahulah cara dia nya. Tok Oki pesan juga ke Ain. Lepas ni balik tempat kerja, jangan tinggal semaya, ngaji tiap hari, zikir seumur, tang-tang tak ada kerja tu zikir, jangan duduk senyap. Lepas tu Tok Oki bagi juga satu air mineral. Tok Oki pesan lah kata air mineral ni minum tiap-tiap hari dah. Minum tiap-tiap hari, jangan skip. Lepas pada Ain balik tempat kerja dia semula apa tu, dia pun buat lah apa Tok Oki pesan, hok semampu dia boleh lah. Gelar tu memang tak ada lah. Lepas pada tu ke, dia pun mulalah rasa geli dengan boh dia. Boh dia duduk wasak dia. Bukan hak kerja lah ni dia. Sekala dia adalah layar juga. Contohnya boleh tanya Ain buat apa tu. Ain memang akan reply lah. Bila dah Ain dah lekat ada lepas berubat ke apa ni dia gelar tak pakai, duk ngamal itu ini. Jadi Ain mula rasa tak kena dengan boh dia ni. Memang dia tak layak dah. Dan sejak daripada itu jugalah boh Ain ni pun kurang dah mesej Ain. Macam tak ada dah tanya benda tak berkaitan kerja. Tapi kak, apa jadi masa Ain aksiden tu? Dia kira nak lorak-lorak dah lah ya. Moga yang apa ilmu dia tahu dah kabar kali deh. So, macam biasa, Nenek akan bercerita dalam dialek Kelantan. So, anyone yang memerlukan. Okay. Jadi, macam biasa, Nenek akan bercerita dalam dialek. Jadi, macam biasa, Nenek akan bercerita dalam dialek Kelantan. Macam biasa, Nenek akan bercerita dalam dialek Kelantan. Siapa-siapa hok tak payah. Jadi, masuklah hari Selasa. Habis dia. Bila habis dia pergi ke mahkamah, masuklah kot dengan mahkamah dengan kot tu kan sama. Awak tak wonder ke lagu mana Ain boleh melawan malam tu, sedangkan kita tahu Ain ni macam di bawah kalalan pula dah.